Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Anisha Hira binti Azrin, Geometri AA 190352. Okay, hari ini saya akan menerangkan tentang berkenaan dengan test yang telah saya buat berkenaan dengan basic text processing yang menggunakan software RapidMiner. Okay, yang pertama adalah saya dikehendaki untuk mendownload RapidMiner ni adalah untuk saya buat text processing tu. Kemudian saya dikehendaki untuk mendownload UCI repository. Okay. Di sini saya sudah download. Saya download C50 ni saya download sebagai zip dan kemudian saya tukarkan dia sebagai saya extract file dan extract file to folder. So, ini adalah selepas saya extract ke folder, dapat 2 folder. Ini adalah file-file dalam C50 test. Okay, contoh saya kalau saya tekan errand kan, okay, di sini adalah merupakan text document. Okay, text document ni adalah penting di mana dengan text document ni saya akan gunakan dia untuk masukkan ke dalam RapidMiner untuk proses text processing. Okay, kemudian saya akan pergi kepada RapidMiner. Okay, di sini dekat local repository ni saya akan dah klik, lepas tu saya akan create subfolder. Saya create sebagai AI class. Okay. Di sini saya juga membuat okay, untuk saya tahu AI class ni di-create ataupun tidak, okay, saya akan pergi kat sini, document, dan pergi dekat RapidMiner, kemudian pergi dekat local repository. Lepas tu, okay, ni. Folder tersebut telah di-create. Okay. Kemudian saya akan create satu iaitu lab_data di mana saya akan masukkan folder-folder iaitu saya namekan sebagai D3, D4, D5, D6 dan benda ni adalah penting di mana saya akan masukkan text document yang mana saya download dekat C50 tadi. Saya pilih salah satu folder dan saya pilih text document dan saya masukkan ke dalam ini. So, untuk ini pun sama. So, proses dia adalah berulang. Okay. Kemudian, saya pergi ke... Okay. Kemudian, saya akan search untuk proses dokumen ni. So, saya akan cari proses dokumen from file. So, saya akan drag dia ke tengah. Kemudian selepas saya dragkan ke tengah, saya klikkan dia. Okay, kat sini dekat text directories ni saya ada edit list ni kan. So saya klik dia. Okay, ni adalah merupakan file yang saya dah folder yang saya dah create di sini. Kemudian saya masukkan kepada RapidMiner. Okay, mengikut contoh di 3 ni, okay, dia punya file dia apa. Okay, saya tekan open. Dan saya masukkan data dia. Okay, lepas saya dah masukkan semua data dalam ni, saya klik apply. Okay, kemudian saya double klik. Okay, saya akan cari tokenize. Okay, tokenize ni, saya akan klik sini. Kemudian saya akan drag dia ke tengah. Kemudian saya akan sambungkan dia ke dokumen ni. Okay, kemudian untuk saya runkan dia, saya dikehendaki untuk save. Okay, bila saya tekan save, sepatutnya dia akan keluar nak save sebagai file apa kan. So, saya save dia sebagai exercise 1. Kemudian, bila saya dah save, saya tekan run. Okay, ini adalah data daripada tokenization tersebut. Okay, tokenization adalah tokenization is a process of converting a valuable piece of information, such as an account number, into a meaningless string of character known as token. Token can be used to refer to the original data,
but they cannot use to estimate the value. Okay, itu adalah maksud bagi tokenizations. Okay, kemudian saya akan pergi kepada transform case. Okay, sama juga saya akan search transform case. Okay, kemudian saya akan tarikkan dia ke tengah, kemudian saya akan sambungkan dia. Okay. Okay, transform case ni seperti yang saya lihat. Okay, kat sini ada dua option iaitu lower case dan upper case. Contoh, saya pilih lower case. Okay, bila saya klik save dan saya runkan dia. Okay, lower case ni dia akan tukarkan teks kepada semua huruf kecil. So, ini merupakan data yang telah disimpan. Okay, kemudian contoh kalau saya nak tukarkan kepada dia uppercase, so saya savekan dia. Kemudian okay, dia akan tukarkan kepada huruf besar. Sebab untuk uppercase ni dia akan tukar semua teks dokumen ni kepada huruf besar. Okay, itu adalah perbezaan uppercase dengan lowercase. Okay. Kemudian saya akan terangkan mengenai filter stop word. Okay, filter stop word ni merupakan dia akan menapis perkataan seperti dengan the. Okay, seperti yang kita lihat dekat sini. Okay, tak ada perkataan dan the sebab dia memang tapis perkataan tu. So, dia tak akan display dekat sini. So, kemudian saya akan terangkan mengenai stemming. Okay, stemming adalah fungsi dia adalah menghilangkan huruf-huruf luar. Contohnya huruf yang terakhir. Okay, maksud saya adalah huruf yang terakhir tu. Contoh yang ni. Ni sepatutnya perkataan asal dia adalah active. So, bila saya tukarkan kepada stemming, dia akan buang E tu. Sebab fungsi dia adalah untuk menghilangkan huruf yang terakhir. Okay. Sekian, itu saja untuk pembentangan saya untuk kali ini. Saya minta maaf jika ada terkurang. Sekian, terima kasih.